6 langkah jangka panjang dirangka bagi menaik taraf kualiti pendidikan di Johor. Pengerusi Jawatankuasa Alam Sekitar Kesihatan Pendidikan dan Penerangan Negeri Dato' Ayub Rahmat berkata, langkah itu antaranya meningkatkan kebolehupayaan guru dan pentadbir sekolah untuk pembelajaran alaf ke-21. Tahun lepas, 55 sekolah rendah dan 55 sekolah menengah mengikuti usaha itu yang membabitkan penilaian 6,000 guru. Manakala tahun ini pula, kerajaan negeri mahu memastikan sekurang-kurangnya 2 sekolah menengah dan 5 sekolah rendah di setiap parlimen terlibat secara langsung ke arah pembelajaran berkenaan. Menerusinya, seramai 15,000 guru akan dinilai dan mereka mesti mempunyai grade 85% taraf penilaian. Kerajaan negeri juga bersetuju memperhebatkan usaha melatih 1,100 guru dalam sains, teknologi dan matematik bagi membolehkan Johor mencapai matlamat 60 nisbah 40 pelajar sains berbanding sastera.